kinar pera nasong video ko niyo de subscribe karna gua lebe no subscribe or like karna gua lebe de na yasan de pera to de mamu de kesok puja sit lau na sok puja kreja de chia sok singan de de kinna sok sok no mi sok tenok mo ya oh bol bi tak chok kha phurong jok chani chi phang de la Nasungna water pump isokna, cuma sapi nisan banga. Dari mana dia mangan? Dia video punya subscribe pak nanti gual pak nabe. Ayo, ramah nih jenjaran. Sudah dah. Potong potong gak apa. Tuh cuma tahu. Bikin. Kore namanya tahu sih. Jarang dengar gak kita mulia. Tak larang tak kah? Busuk apa? Ini boleh ada busuk tak? Busuk tak larang tak kah? Nak ini kari? Nama blog? Isku esok jana pareka? Biasa kerja. Bisa dengar doa ramar mela doang bangga dekina kina taruh sendal mela ro baksana ruang bar mela dekina kina ya mo gak mudah dekin gak tidak dekina kasni dekina naya ya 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 Takinna, sokong jengah, celkuba, ini ni ba, aro, sambal lah kau bangga, bu nak sana misli macam tu mo, ina, kau ni apa mo? Nah, mo, nak sumpah nak kujana berdua, tapi mana nak sumpah ni apa? Video aku buat ni, tapi mana nak sumpah nak kena buat apa? Kau mo? Oh, ya ini dia kamu. Ya, ini mo. Siapa ni? Kasuas lah. Yang waktu ciri, mana waktu ciri? Ini buat apa?